Anugerah Busana Terbaik kategori Sekolah Rendah akan membawa pulang wang tunai RM1,500 beserta sijil. Dianugerahkan kepada Warisan Seni Budaya SK Sengkang. Kita kena ikut sama-sama goyang ini. Merancakkan lagi suasana. Baiklah, saya umumkan Naib Johan, kategori Sekolah Rendah yang akan membawa pulang wang tunai RM3,000, piala iringan beserta sijil. Dianugerahkan kepada Kumpulan Warisan Seni Budaya SK Sengkang. Tahniah untuk Naib Johan kategori Sekolah Rendah. Dengan Zapin Tenglu versi Mak Usu diiringi dengan lagu Anggrek Desa, dipersilakan Kumpulan Warisan Seni Budaya.